Pemilik pasukan Kelantan FC Norizam Tukiman mendesak Persatuan Bola Sepak Malaysia supaya menggunakan teknologi video bantuan pengadil ataupun VAR bagi meningkatkan mutu pengadilan dalam Liga Malaysia. Malah Norizam atau lebih dikenali sebagai Zam Saham menyatakan kesanggupannya untuk membeli VAR dahulu buat FAM sekiranya teknologi berkenaan terlalu mahal dan di luar kemampuan badan induk itu. Beliau berkata, tahap bola sepak Malaysia dan keseluruhan proses penswastaan akan lebih berjaya sekiranya mutu pengadilan dalam liga tempatan berada pada tahap yang terbaik. Kalau pengadil di Tengah Padang mengadili dua pasukan yang sedang bertanding, dia kena profesional. Sebab itu saya mencadangkan juga VAR. Bagus benda itu. Jadi apa-apa kita boleh rujuk kepada video. Kalau negara Eropah sudah gunakan untuk sistem pengadilan, kenapa Malaysia tak pakai? Apa benda yang susah sangat? Apakah benda itu sangat mahal? Jadi saya sendiri kalau mahal sangat tak apa, saya boleh sub. Saya boleh beli sistem itu bagi kepada FAM dan mungkin saya boleh buat sedikit bisnes, ada sedikit untung. Pada saya, kita kena pakai sistem itu supaya mutu pengadilan di Malaysia dipertingkatkan. Kalau mutu pengadilan bagus, saya rasa tiada masalah untuk tahap industri bola sepak Malaysia meningkat, kata Zam Saham. Sebelum ini dikatakan, kos memasang VAR di satu stadium dilaporkan boleh mencecah $150,000 ataupun RM627,000 dengan nilai sekitar $7.5 juta untuk 12 stadium dalam saingan Liga Super sahaja, tidak termasuk untuk pasukan Liga Perdana. Ulasan mengenai VAR dibuat Zam Saham selepas beliau ditanya berkaitan adakah pergantungan jurulatih Kelantan Riza Zamrihaya kerana mengkritik mutu pengadilan menjejaskan persiapan pasukan The Red Warrior. Beliau turut menganggap semua pihak seharusnya berlapang dada untuk menerima kritikan yang boleh memajukan lagi mutu pengadilan dan bola sepak negara.